Assalamualaikum and what's up guys, this is your boy Manjo95. Welcome back to my channel. And hari ni seperti biasa, aku nak buat sesuatu dengan motor aku, but bukan R25 tapi NMAX. So projek apa kali ni dekat NMAX ni ialah install side mirror R25. So jom kita tengok apa yang aku nak cuba buat dengan side mirror ni. So let's go. So guys, apa yang tak tahu, inilah dia skuter NMAX 150cc. Buat sikit digital meter macam biasalah. Sekarang pun skuter sekarang pun dah advance, so boleh lah letak helmet. Okay, projek aku untuk kali ni ialah aku nak pasang side mirror R25. So ini dia side mirror dia. Actually side mirror ni memang untuk motor aku lah, tapi sekarang aku dah tak pakai. And aku pun pakai jenis side mirror macam ni, tapi tak pernah buka pun. So ya, senang cerita, just nak cukup syarat je lah. But aku nak guna side mirror ni, stok side mirror R25 ni, bukan dekat sini tapi dekat sini. So memang agak nampak smart juga lah. So reason aku nak letak side mirror R25 tu sebab kalau aku nak tengok sini, side mirror yang diorang bagi ni untuk NMAX ni, kira ni side mirror stock untuk NMAX lah. Actually LC, Yamaha semua side mirror jenis macam ni, jenis panjang and then jenis besar. Yang kau tengok dia punya panjang dia lebih daripada handle kita. So aku tak minat lah, and menyusahkan gila kalau bawa motor ni. Yang motor ni jenis bukan kau bawa kapcai, ni skuter tau, dia tinggi sikit. And dia punya handle ni kau kena banyak gerak sebab tayar dia kecil. Lagi kalau JEM memang susah gila. So aku malah nak cakap lagi, kan bebel banyak. Ramai yang skip. So yeah, jomlah kita start projek aku. Bismillahirrahmanirrahim. Lock away your last. I don't need it. Throw away your love. It's unrequited. You don't deceive me. I see very small screen. Throw away your love. Akhirnya siap juga. Ya Allah, susah yang pasang benda ni. Actually tak susah pun. Yang susahnya buat lubang ni. Sebab
Plastik ni tebal tau. So kau nak tak nak kau kena betul-betul buat lubang. Tengok sikit. Damn. Nice dude. Kita nak kena ketatkan lagi. And then pasang windshield. And then baru kita try. Alhamdulillah. Siap juga. Yo, semat sih. Lepas sikit. Dari tepi. Gempak ni, serius gempak. So kita dah buang ni. Yang kalau tadi dia lagi panjang daripada handle kan. Now sekarang sama je panjang dia. So kira kita boleh lah kalau masa jam ke apa kan, tak adalah masalah kalau nak celok-celok. Ini side mirror panjang. Aduh, Yamaha ni tak pandai lah. Actually kalau nak buat NMAX ke apa, better buat side mirror macam ni, senang. Lawa ada. Dari view depan pun boleh lah nampak. Kan? Macam ni lah view depan dia. So itu je lah video untuk kali ini guys. Video bagaimana aku pasang side mirror R25 ke motor NMAX 150cc. So guys, korang boleh try juga dekat rumah, siapa yang ada NMAX, siapa yang malas nak pakai side mirror panjang ataupun susah nak pakai side mirror pendek, try buat macam ni. Tak kisahlah apa-apa side mirror, tapi better aku ambil side mirror R25 sebab dia panjang and besar, and memang sesuai untuk NMAX ni. So ya, itu je lah. So guys, jangan lupa subscribe, like and share video. And then siapa yang baru lagi, jangan lupa subscribe guys.